Dulu hari, kah Kabung Sarawak. Adalah kita namanya Awang Johari. Awang Johari tinggal Kediri di kampung. And bagi kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Nya kerja sebagai petani di tepi rumahnya dan kadang-kadang nya ambil upah nolong orang kampung. Ada segi petang, Awang Johari raun ke sungai pakai ngilang asa kepak bekerja. Tiba-tiba, nya tenangga umpan kacak ke sungai gip bermandi. Umpannya kacak, rambutnya hitam dan panjang, kulit putih dan bermata bundar. Awang Johari beliang hati, alu balik ke rumah. 3 harinya mikir tentang umpan yate. Esok hari, Tuan Puteri lagi bermandi. Alunya rasa kedak ada orang nangganya, gi mandi. Tuan Puteri pusing. Alu ternampak Awang Johari ke belakang pokok. Ibu gerak. Siapa kita? Apa pola kita ya? Maaf. Cayalah, Mek. Sedar niat buruk rak kita. Kami nangan dari jauh tegal ke kacakan kita. Hari demi hari, hubungan Awang Johari dengan Tuan Puteri kin rapat. Lalu Awang Johari pun suka dengan Tuan Puteri. Nun jauh di langit, wujudnya alam kayangan. Raja Kayangan, Eran bahkan anaknya Tuan Puteri malah ke bumi. Dalam mensia-mensia tok. Pandai ngosak bumi jak, si pandai jaga. Alu ditunggahlah Tuan Puteri ya. Aku di pada, kita malah ke bumi 3 orang lelaki Benar sih tok. Si benar ya Bapak. Sini kita dengar ya. Raja Kayangan alu manas. Segal anaknya berbulak dengannya. Kaya disuruhnya temenggung ke turun ke bumi dan memberi amaran dengan Awang Johari. Tuan Puteri sedih. Tiba-tiba ada beruk sakti muncul depan Tuan Puteri. Nya nawa diri turun ke bumi. Pakai ngembak Awang Johari naik ke kayangan. Awang Johari naik ke kayangan. Kaya ditangkap oleh temenggung. Lalu diembak ngadap Raja Kayangan. Mun kau mau dengan anak aku, kau mesti ringkan tasik madu tok dalam masa 3 hari. Mun engkau, aku akan pastikan kau si dapat nangga hari baru lagi. Pada hari ketiga, Awang Johari sipat nak ngeringkan tasik ya. Alu beruk sakti ya nawa diri nolong Awang Johari. Tapi, beruk sakti ya si tahu tentang syarat Raja Kayangan ya. Beruk ya alu goleng-goleng dalam tasik. Kaya tasik ya pun kering. Awang Johari pun padahlah dengan Raja ya yang nya dah ngeringkan tasik ya. Tapi Raja tahu yang beruk sakti nolong Awang Johari. Raja Kayangan terus perintahkan untuk mengurung beruk sakti dalam sangkar dan menghukum mati Awang Johari. Kulit Awang Johari disiat dan tulang-tulangnya diremuk-remukkan. Kayak darah Awang Johari ditandah ngalir ke dalam tasik madu ya tadi. Tuan Puteri sedih, alu nguncik diri dalam bilik untuk beberapa purnama. Sedang angin, sedang ribut. Tiba-tiba, Tuan Puteri ngumum yang nya berisik dengan anak Awang Johari dan mau jaga anaknya di bumi sebagai seorang manusia. Mun bapaknya si nurut, Tuan Puteri akan bunuh diri. Raja Kayangan mau. Nurut jaklah kemahuan anaknya, tegal sayang dengan Tuan Puteri bah. Tuan Puteri pun turunlah ke bumi dan jaga anaknya di bumi. Penduduk-penduduk kampung ya nyambut Tuan Puteri dengan amatlah baik. Beberapa hari kemudian, Tuan Puteri terdengar tentang Gulapung. Alun cari maklumat tentang Gulapung ya. Lama-lama, nya dapat tahu bahawa Gulapung ya datang dari Kayangan kerana ada maklumat yang sama gila dengan kejadian di Kayangan lama dulu Kisahnya bulu beruk sakti nak nyerap tasik madu ya diturunkan ke bumi ngikut syarat Awang Johari ya. Awang Johari duhal si mati tapi dibuang ke negeri lain. Tuan Puteri si tak mau rasa sedih kah, gembira kah? Tegal Awang Johari hidup bah, tapi sifat ketemunya lagi. Esok hari, Tuan Puteri padangan anaknya Awang Jebat kisah bapaknya dengan Gulapung ya Saknya bangga dengan dirinya.